kita kena tolong kawan. Kalau besok entry production jumpa kita balik dan minta bantuan, tergamak tak kita kata, ai sibuklah tak boleh jumpa ni? Mana boleh. Mana boleh. Malam ni kita dah termakan budi. Dah jadi network dah. Jadi kroni dah. Dah jadi kroni dah. Sebab ada budi. Okey. Ha, datang dari jauh, datang berdua. Dengan equipment berbeg-beg macam ni. Kita dapat free. Takkan kita tak kenang budi? Kenang budi ni social insurance. Social insurance. Ha. Apa bezanya kawan dengan networking? Okey. Kawan belum tentu networking. Kawan sekolah kita belum tentu kita punya network. Kenal aja macam tu, tapi kita tak boleh nak minta tolong. Mulut pun tak boleh nak buka. Apa sebab? Padahal kawan sekolah tu sejak darjah 1 sampai darjah 6. Dia tu kawan satu kelas tu. Tapi kenapa kalau sekarang kita nak minta bantuan, nak buka mulut pun tak boleh? Apa sebab? Masa di sekolah dulu kita tak pernah tolong dia. Cabarannya kita jangan jadi ustaz dan ustazah. Yang mana dia jadi ustaz? Yang orang yang lebih tua tu? Oh, macam saya dah tua kan? Yeah. Saya tengok tuan ni kata sebagai contoh lagi. Dah pukul 3 isap rokok lagi, belum zuhur. Janganlah saya kata tuan belum zuhur lagi. Janganlah. Memanglah hari budak tu. Jangan jadi ustaz dan ustazah. Ya, itu nombor satu. Itu nombor satu.